Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Masihlah anak-anak papa, para wala cukai dan juga Perdana Menteri serta Menteri Miti itu sendiri duk mempertahankan yang kita sebenarnya tak perlu risau apa-apa berkenaan dengan perjanjian ini kerana kita ada exit clause. Tetapi, bila saya baca perjanjian itu antara Malaysia dengan US, kita tak sebut benda itu sebagai exit clause. Ianya disebut sebagai termination clause. Jadi ada beza tak antara exit clause dan juga termination clause ataupun mungkin escape clause yang ini kita nak bincangkan dalam video kita pada hari ini. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya tahu saya sudah beberapa kali menyatakan serta menerangkan kepada anda tentang exit clause yang dimaksudkan oleh Perdana Menteri berkenaan dengan perjanjian antara beliau dan juga Donald Trump itu. Tetapi itulah walaupun kita dah berikan penjelasan berkali-kali dan walaupun adalah ramai lawyer di luar sana pun turut memberikan penjelasan yang sama betapa exit clause ini merupakan satu perkara yang tidak patut sebenarnya bahkan mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pun kata bila dah ada exit clause, bila kau sibuk sembang pasal exit clause, bermaksud engkau sebenarnya dah gagal dalam perjanjian ini at the first place. Engkau dah memang terciduk dalam perjanjian ini at the first place, kerana itulah kau sibuk hendak menekankan tentang exit clause. Kalau benda ini bagus, kata Tum Hadi, then kau tak payah sembang pun pasal exit clause. Kau tak payah fikir nak cari jalan keluar sebab benda bagus kan? Tapi kau tahu for a fact yang benda ini tak bagus, maka kau sibuk cerita pasal exit clause. Dan soalan daripada Ad Harun serta Yusuf, Yusuf serta seteramai lagi memang merupakan satu soalan yang betul-betul jitu. -betul kalau engkau duduk sibuk cerita pasal exit clause, kau kata perjanjian ni kalau tak best kita ada exit clause dan sebagainya. Dan kenapa kau sign agreement tu at the first place? Sedangkan kau nampak dah agreement itu tak cantik untuk kau, kau dah nampak dah agreement itu akan menekan kau, tak adil untuk kau. Mana-mana pihak pun termasuk Bloomberg kata bunyi tak adil. Dan kenapa kau sign menata Allah tu? sampai bila rakyat tekan kiri kanan depan belakang kau takkan oh tak ada masalah tak ada masalah kita ada easy clause. itu yang kelakarnya. seolah-olahnya Anwar Ibrahim ini dia tak baca pun perjanjian tu in fact saya yakin dan percaya macam saya selalu katakan penjawat awam tak terlibat dalam draft perjanjian itu perjanjian itu memang disediakan oleh pihak USA kita hanya boleh sign saja mungkin itu yang berlaku tapi itulah nak cerita benda-benda macam ni pun nak macam mana kan sebab yelah, benda dah sign pun cuma sekarang ini saya nak tekankan tentang exit clause yang dimaksudkan oleh Perdana Menteri sekadar untuk confirmkan kita bersama-sama apa yang Perdana Menteri sebut maka anda tonton video ini tapi yang perjanjian perdagangan ini semua ada exit clause ya. ada exit clause mengapa kita sign juga? kerana kita perlu pelaburan daripada Amerika Syarikat So dekat video itu, Perdana Menteri sebut exit clause kan? Dia tak sebut benda lain kan? Dia sebut exit clause, clause keluar. Cumanya, bila saya baca perjanjian antara Malaysia dengan US ini tuan-tuan dan perempuan, perkara 7.5 itu menyatakan termination clause, bukannya exit clause. Eh, apa-apa bila lah, terminate kan kita batalkan, exit kan kita keluar. So bila kita keluar, kita batalkan lah. So apa masalahnya? Baik, Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kalau anda memang betul-betul eloquentlah dengan undang-undang, maka anda akan tahu yang perbezaan penggunaan terminologi ini pun membawa konotasi dan maksud yang sangat berbeza dan semuanya akan diambil kira di mahkamah. Sebagai contohnya, exit clause berbeza dengan escape clause berbeza dengan termination clause. So, apa beza je? Nampak macam sama kan? Tapi apa beza je? Bye. Nombor satunya kita sembang tentang exit clause. Apa maksud exit clause? Exit clause ini adalah satu klausa lah yang membenarkan mana-mana pihak untuk keluar dari perjanjian ini biasanya dengan ada satu syarat yang tertentu ataupun mana-mana keperluan dalam agreement itu telah dicapai. Maknanya exit clause ini kita boleh keluar dengan syarat. Bukannya keluar, okey aku nak keluar, bukan. Dia boleh keluar dengan syarat. Adalah syarat yang mesti dipenuhi. Sebagai contohnya kan, kita ada satu kontrak yang menyatakan bahawa kita kontrak 2 tahun. Tapi dalam kontrak tu kata kita boleh exit perjanjian ini sekiranya kalau kita dah menyelesaikan satu tugasan dalam mana-mana tempoh. Dan kita pun dalam tempoh katalah dalam 9 bulan, kita dah selesaikan tugasan itu tuntas. Tak ada cerita apa lagi dah. Kita boleh memilih untuk exit. Sebab apa? Kita tak payah tunggu 2 tahun lah. 9 bulan pun dah kesetakan kerja ni. Nampak? Itu contoh exit clause kita boleh keluar dengan apa persyarat atau peruntukan yang diletakkan dalam perjanjian itu. Keluar dengan bersyarat. Escape clause pula ialah satu klausa yang tidaklah membolehkan kita keluar daripada perjanjian tetapi ia memudahkan kita untuk melanggar terma perjanjian atas sebab yang mendesak. Sebagai contoh, dalam satu agreement perdagangan katakan ada satu escape clause kata kita boleh melanggar perjanjian ini atas keperluan yang mendesak seperti kekangan domestik punya ekonomi ataupun perang ataupun wabak dan sebagainya. Contoh kata The Agreement tu, dia kata setiap negara tidak boleh mengenakan tarif import sebanyak lebih dari 20% contohnya. Tengok-tengok salah satu negara tu, contoh negara kita lah kan mengalami masalah ekonomi domestik yang sangat teruk dan kita perlu mendapatkan dana tambahan daripada barangan-barangan yang nak dieksport ke negara ini. Jadi kita pun menggunakan tarif. Okey, minta maaf aku terpaksa gunakan escape clause. So sekarang ini ekonomi domestik aku tengah teruk. Maka aku terpaksa kenakan tarif 40%. Kalau ikutkan perjanjian 20 je tak ada lebih. Tapi aku kenakan 40% sebab aku nak compensate balik ekonomi domestik aku yang problem. So itu escape clause. Boleh faham eh? Dan nombor tiga, termination clause. Yang ini yang ada dalam perjanjian itu. Termination clause pula Biasanya memang kedua-dua pihak salah satulah kan dia bersetuju untuk terminate perjanjian ini dengan satu tempoh masa lah kan. Tetapi termination ini tuan-tuan dan -tuan sekalian biasanya bersebab. Bukannya ada alasan, bukannya satu syarat tak. Biasanya bersebab. Sebab dia antara lain ialah kalau kita langgar perjanjian. Terminate. Kita terminate sebab orang itu langgar perjanjian. Kita terminate kerana orang itu sudah melakukan kesalahan dan sebagainya. Tetapi dalam kes perjanjian kita ini tuan-tuan sekalian dengan Amerika Syarikat, mereka menggunakan terma termination clause tetapi mereka tak spesifikkan ada syarat atau tidak yang mesti dipenuhi sebelum kita boleh terminate perjanjian. Bermaksud sekarang ini termination clause itu dalam perjanjian kita terlalu open. Maknanya oleh kerana satu pihak telah membatalkan perjanjian bermaksud mereka ini seolah-olah macam back off dari perjanjian itu dan pihak yang lagi satu itu berhak untuk mengenakan apa-apa tindakan terhadap kita yang membatalkan perjanjian. Nampak? Dia bukan macam exit clause. Exit clause itu kita boleh keluar tanpa sebarang akibat atau kesan sebab kita dah penuhi satu syarat. Termination clause dalam apa tu perjanjian antara Amerika Syarikat dengan Malaysia ini, dia tak ada apa-apa syarat yang kita kena penuhi ataupun apa-apa tugas yang kita kena buat untuk membolehkan kita keluar tanpa masalah. Dia kosong, dia blanket. Jadi anda kata kalau kita keluar daripada perjanjian ini kita terminate, kita bagi notis dan sebagainya. Macam mana? Ada kemungkinan tak yang USA akan bertindak untuk kenakan kita lagi tu, kerana kita bertindak membatalkan perjanjian. Kita telah mungkir janji dengan cinta. Kita membatalkan perjanjian itu. Mungkin mereka boleh kenakan tarif lebih tinggi pada kita. Mungkin mereka boleh kenakan denda pada kita. Mungkin mereka boleh sue kita di mahkamah kerana kita telah bertindak terminate perjanjian ini walaupun memang kita kata boleh terminate tetapi dia tak sebut pun apa-apa akibat nampak? dia tak sebut pun apa-apa syarat ke apa-apa ke jadi US boleh kata dia nak terminate, aku tak buat apa lah kan tapi aku tak setuju termination tu so aku disaman dia sebab apa dia menyusahkan aku nampak? benda ini bukan saya punya idea tuan-tuan benda ini memang diberitahu oleh para peguam yang saya consult saya buat video berkenaan perjanjian ini bukan buat video kosong setiap kali saya nampak video saya akan membaca penulisan-penulisan para peguam. Saya akan kontak mereka secara personal. Saya akan engage dengan mereka, tanya dengan mereka. Betul tak benda macam ni? Betul tak benda macam tu? Sebab saya tak nak bagi anda pengetahuan atau penjelasan yang silap ataupun tersasar dari segi legal. Memang betul. Perjanjian ini ialah perjanjian trade, perjanjian perdagangan, perjanjian ekonomi. Tetapi ianya masih merupakan satu perjanjian. Bila namanya perjanjian, terminologi undang-undang mestilah digunakan. Jadi sekarang ini tuan-tuan sekalian, kalau kita ikutkan termination clause ini kan, dengan kata pegawai inilah saya bacakan di sini, dalam agreement dengan US ini ada termination clause. Either party boleh terminate with written notice which was to take effect 100 tahun lah thereafter. Itu bukan exit clause. Itu termination clause. Apa akan jadi selepas termination? Apa akan jadi selepas perbatalan? Apa consequences? Apa akibat dia? boleh ke macam Amerika Syarikat Su kita ke ataupun kita kena akan dikenakan tarif lebih tinggi ke apa-apa ke kan sebagai contoh lah <coughs> dia klik kat sini shareholder ada agreement Okay, shareholder agreement di mana okay katalah saya jemput anda untuk melabur dalam apa tu syarikat ini sebagainya untuk shareholder dalam syarikat saya ada satu exit clause yang kata awak anda boleh keluar daripada apa tu pemegang saham ini di bawah satu circumstances ataupun satu keadaan mana-mana yang kalau contohlah contoh kalau you keluar you tak nak jadi shareholder lagi syarikat ini okay fine kau kena balik-balik gate -balik kereta kau ataupun kau kena pulang kembali saham kau ataupun kau kena uh, kata pulang kembali rumah yang aku dah bagi kau contoh kan itu syarat kalau kau nak exit daripada perjanjian sebagai shareholder ini dia ada syarat dia so that kau tidak akan dikenakan apa-apa tindakan undang-undang kerana kau telah back off dari perjanjian ini. Sebab ada syarat kat situ kan. Tapi sekarang ini, kalau macam uh, general clause, macam termination clause dalam perjanjian kita sekarang dengan USD, dia terlalu general tau. Iaitu dia kata, okay, dua-dua parti boleh terminate uh, dengan notis. Tapi itu bukan exit clause. Sebab dia tak ada apa-apa prasyarat untuk mengelakkan kita daripada dikenakan itinakan undang-undang kerana kita telah keluar perjanjian ini. Lepas kita terminate perjanjian ini, lepas kita membatalkan perjanjian ini, lagi sekali, apa akibat dia? boleh ke Amerika Syarikat saman Malaysia sebagai contohnya kan boleh tak Amerika Syarikat kenakan tarif yang jauh lebih tinggi dekat Malaysia so macam mana apa nama contohnya kan kalau kita ambil contoh yang shareholder tadi tu so apa cerita you terminate then kereta you tu macam mana you ambil terus ke atau you kena pulangkan ke air ke tak ada so I kena sue you eh pulangkan balik kereta tu kau dah keluar dari perjanjian nampak so benda-benda macam ni tuan-tuan sekalian kita kena teliti tau dia tak sama kalau benda tu tulis dalam tu termination, then kita cakap termination. Dia bukan exit. Exit benda lain. Jadi, saya harap, walaupun penjelasan ni mungkin nampak macam agak berpusing-pusing kan, sebab, yelah, terminologi undang-undang tak pernah mudah, tuan-tuan dan puan. Kita kena faham betul-betul, baru kita boleh cerita ke orang, ataupun kita boleh uh, apply dalam kehidupan kita sebagainya. Tetapi, saya nak anda faham, asas dia, exit clause, escape clause, dan juga termination clause adalah benda berbeza. Exit, membolehkan kita keluar tanpa sebarang tindakan selepasnya di mana exit itu kita keluar dengan syarat yang telah ditetapkan dalam perjanjian itu. Escape pula bukan keluar perjanjian tapi untuk membolehkan kita langgar undang-undang kejap dalam perjanjian itu sebab tidak ada masalah. Termination clause pula dalam kes ini biasanya lah kan kalau termination clause tu kalau ada satu pihak boleh silap ke buat salah ke apa-apa ke contoh kan okey kau buat salah kau kena terminate. Tapi dalam kes Malaysia US ini dia macam satu benda yang sangat general. Okay fine kalau terminate. Tapi apa prasyarat dia? Apa konsekuensinya kalau aku terminate? Adakah aku disaman? Adakah US boleh ambil jenakan kata atas aku? Atau bagaimana? So benda ini yang kita risau. Kita tak tahu US punya otak macam mana kan? Kalau kita terminate. Oh kita terminate. Kita tak nak lagi berjanjian ini. US kata okay fine kalau terminate. Tapi lepas ni kau kena dengan aku. Ada jaminan tak benda tu tak berlaku? Tak ada kan? Jadi itu isu dia tuan-tuan dan sekalian. Dalam arti kata lain, kita sebenarnya menggolik peluka, digolik peluka dalam hal ini. Kita buat apa pun, kita pusing macam mana pun, kita jenguklah mana-mana bahagian pun. Kita yang kena, tuan-tuan dan puan-puan Tetapi saya faham, wala cukai wala cukai pentak Anwar, memang mereka takkan terima benda ini sebab ialah bagi mereka Anwar buat benda yang cukup bagus dan sebagainya kan. Even saya perhatikan tulisan-tulisan sesetengah penyokong-penyokong Anwar contoh macam Abdul Rahim Hilmi Zakaria ke apa-apa ke memang berpusing-pusing cuba jugaklah nak memecahkan argument itu seboleh yang mungkin nak menunjukkan bahawa eh kita ni share partner tolonglah kena faham dalam perjanjian ini kita bukan share partner kita bukan equal kita ini ibarat tanah jajahan yang dipaksa untuk ikut cakap Amerika daripada A sampai Z dengan sedikit habuan je untuk kita masalahnya inilah dia perhambaan inilah dia penjajahan alaf baru Tak tak tahu lagi kot ini semua kerja orang gila Mia lah. Itulah saya berkomen. Orang gila lah. Sekarang banyak orang sudah gila. Kebawa otak kau.